Baik, untuk lintas langsung dari Sarawak kita bersama Buma Win dan antara yang dimuatkan inisiatif berterusan Jabatan Pendaftaran Negara JPN turun padang ke rumah panjang dan usaha Jabatan Hal Ehwal Hal Sejasa memperkenal pasti keperluan infrastruktur pendudukan masyarakat pedalaman. Baik, teruskan Buma. Terima kasih Farhatul di Angkasa Puri. Salam sejahtera dan salam sehati sejiwa. Jabatan Pendaftaran Negara akan terus turun padang bagi membantu penduduk yang jauh di pedalaman seperti di Long Busang dan Long Unai Belaga yang masih tidak mempunyai dokumen pengenalan diri. Malah usaha bersama JPN dan pemimpin tempatan sejak dua tahun lalu telah membolehkan sekurang-kurangnya 200 penduduk suku kaum Kenyah Badeng, Kenyah Bakong dan Penan memiliki kad pengenalan diri dan sijil kelahiran dipisahkan dengan tasik empangan hidrobakun Long Busang hanya boleh dihubungi melalui jalan sungai dengan menyusuri sungai Batang Balui yang mengambil masa selama 8 jam perjalanan menaiki bot Ketua kaum Long Busang Haji Yusuf Zawawi berkata ketika ini hanya lebih kurang 20 orang penduduk masih belum memiliki dokumen tersebut selepas uh, will dapat uh, mengatur ataupun membawa rombongan JPN 2 uh, tahun yang lepas dan sampai sekarang sebilangan penduduk kita sudah uh, uh, menjadi untuk uh, apa kata orang uh, mempunyai dokumen yang uh, yang salah jadi warga negara. Bagi penduduk di Long Unai pula satu program khas telah diadakan oleh unit khas bergerak pejabat JPN daerah Belaga bersama ahli dewan undangan negeri Belaga Dewan Lagang bagi mendaftarkan penduduk di kawasan berkenaan. Seramai 30 orang penduduk di kawasan berkenaan belum mempunyai dokumen pengenalan diri masalah uh, sijil uh, kerayatan mereka di sini yang harus kita selesaikan kita akan berusaha kerjasama dengan pihak jabatan pendaftaran dan kita akan membuat uh, program khas kalangan untuk uh, mendaftarkan rakyat-rakyat kita yang di sini yang belum lagi ada dokumen. Menurut Liwan, kurangnya kesedaran antara faktor yang dikenal pasti ada dalam kalangan penduduk yang masih tidak mempunyai dokumen tersebut. Katanya program serupa turut diadakan Isnin depan di penempatan Sungai Asap. Jabatan Hal Ehwal Has Jasa akan terus melihat keperluan penduduk di kawasan pedalaman terutama dalam menyediakan infrastruktur pendidikan. Ketua pengarahnya Dato Dr. Haji Muhammad Puat Zarkashi berkata, usaha ini selari dengan hasrat kerajaan mengubah nasib rakyat ke arah lebih baik selain melahirkan modal insan yang berkualiti. Pada lawatan muhibah sehati sejiwa di Baram, beliau dan rombongan turut singgah ke Sekolah Kebangsaan Leo Mato. Di sekolah berkenaan, beliau telah mengumumkan peruntukan berjumlah RM15,000 bagi membeli bot, peralatan penyelenggaraan serta pemadam api bagi sekolah tersebut. Beliau turut mengumumkan sekolah berkenaan sebagai sekolah angkat jasa. Sementara itu pada majlis pemimpin bersama rakyat di rumah panjang Leo Mato, beliau turut menyampaikan sumbangan berjumlah RM25,000 kepada beberapa jawatan kuasa kemajuan dan keselamatan kampung dan jawatan kuasa wanita di Leo Mato dan Long San bagi melaksanakan aktiviti mereka. Ini merupakan lawatan keempat beliau ke kawasan pedalaman Sarawak selepas Baklalan, Pelagus dan Meluan. Sarawak Career and Training Fair, Skate Fair berjaya membuka ruang kepada lebih ramai pelajar melanjutkan pelajaran ke institusi pengajian tinggi iaitu dari 58 kepada 96% sejak diperkenalkan pada tahun 2011. Menurut Menteri Muda di Pejabat Ketua Menteri Datuk Haji Len Talif Saleh, Skat Fair memberi banyak pilihan dan peluang kepada pelajar melanjutkan pendidikan terutamanya lepasan sijil pelajar Malaysia SPM. Beliau yang juga Menteri Bertanggungjawab Promosi Pendidikan Teknikal menjelaskan berdasarkan rekod 31 dari 120 buah institusi pendidikan adalah di Sarawak. Perkembangan positif tersebut dilihat sejajar dengan sasaran negeri untuk meningkatkan kapasiti graduan dari 12,000 sedia ada kepada 40,000 setahun yang diperlukan dalam pembangunan koridor tenaga boleh di Pembaharui Sarawak Skor. Tambahnya kerajaan mahu sekurang-kurangnya 600 ribu warga Sarawak untuk mengisi lebih kurang 1.3 juta peluang pekerjaan dalam skor pada tahun 2030 kelab. Beliau memberitahu demikian pada sidang media Skat Fair 2016 di Kuching. Sebanyak 2600 pekerjaan akan ditawarkan oleh 70 syarikat dan industri kepada masyarakat khususnya belia di negeri ini sempena Sked Fair. Selain Yayasan Sarawak, terdapat 9 agensi lain yang menyediakan bantuan pendidikan dan latihan termasuk Sarawak Energy, MARA, Petronas dan Shell. Ketua Menteri Tan Sri Adenan Satem dijangka akan merasmikan pameran tersebut pada 8 Mac nanti. Usaha baik pulih infrastruktur pasca banjir di kawasan Batu Kawa terus dilakukan oleh beberapa pihak termasuk Parti Rakyat Bersatu UPP Batu Kawa antara yang mendapat perhatian ialah jalan Hua Sun Sungai Tapang Batu Kawa yang rosak akibat banjir yang melanda Kuching baru-baru ini. Dengan kos RM250,000 jalan sepanjang 1.3 km itu kini dalam proses baik pulih dan dijangka siap Ahad ini. Ketua Parti Rakyat Bersatu UPP Batu Kawah, Liu Tian Leong berkata pihaknya terpanggil untuk membantu memanakan jalan tersebut sempit dan tidak mampu menampung aliran trafik sedia ada, terutama ketika waktu puncak. Dana sebenarnya memang kita cari di antara itu ali-ali UPP dan orang umum yang sudi tolonglah. Uh, jadi uh, jadi semua tu ahli cuba menyumbang sedikit ha? Huh, termasuk saya sendiri. Perkara itu dijelaskan beliau ketika meninjau kerja-kerja membaik pulih Jalan Buasun Sungai Tapang di Batu Kawah Kuching. Bagi penduduk di Jalan Buasun kepuasan dapat dirasai atas penyelesaian itu. Uh, banjir ini uh, bukan sekarang saja itu tadi bertahun-tahun sudahlah. So kita pun ada minta dari tadi... Di papan lain lah so cause sampai sekarang tidak ada berapa so saya cali Mr Liu so Mr Liu Sudi menolong kami ulang sinilah penutur sini. Sementara itu, keresahan tiga sekeluarga yang jalan ke rumah mereka tertutup akibat tanah yang tertimbus kini boleh menarik nafas lega apabila kerja-kerja pembersihan telah dilakukan. Menurut Liu, kerja-kerja pembersihan ke atas jalan sepanjang 20 meter itu telah mengambil masa 2 jam dan pihaknya akan membuat benteng penahan sebagai susulan. Umat Islam di kawasan Dewan Undangan Negeri Lambir digesa supaya menjadikan masjid dan surau sebagai medan untuk menyatupadukan umat Islam dan masyarakat bukan Islam. Ahli Dewan Undangan Negeri bagi Lambe Ripin Lamat berkata ini dapat dilakukan melalui penganjuran aktiviti sosial dan kerohanian ke arah melahirkan masyarakat harmoni dan saling menghormati antara satu sama lain. Beliau berkata aktiviti keagamaan juga mengelak generasi muda terlibat dengan elemen negatif terutama yang melibatkan media-media sosial. Beliau berucap merasmikan majlis penutupan tilawah Al-Quran dan pertandingan nasyid peringkat bahagian miri di Masjid Darul Hanah Lambir. Johan bagi kategori Kauri dimenangi oleh Hadi Muhammad Syakawi manakala Hajah Farah Liza Muhammad Musa pula dinobatkan sebagai Johan bagi kategori Kariah. Bagi pertandingan nasyid kategori moden dimenangi oleh kumpulan Syawatul Ataulah manakala kategori tradisi dimenangi oleh kumpulan Syafa. Setakat ini dahulu sumbangan berita dari Sarawak untuk lintas langsung N5 petang ini. Berita seterusnya bersama Farhatul di Angkasa Puri. Silakan.